Hai guys, assalamualaikum. Hari ni saya nak makan burger ghost paper. Burger ghost paper? Pun boleh. Hai guys, assalamualaikum. Hari ni saya nak makan burger dari McDonald's. Honey mustard. Dan juga combo debak ghost paper. It comes with a cola. Paper. Ghost paper cola. Yum. Oh, penusuk hidung ko. Jom try. Bismillah. Bismillah. Pedas. Duh. Okay, ada ais. Bala weh hari ni. This is sauce. Bismillah. Ni tak ada strategi. Strategi dia makan cepat-cepat. A big bite. Sis cuba. Oh, sakit belakang. Menyesal minum tak function langsung.
gila pelok. Makin pedas lah pula. Bibir sakit. Tapi rasa bertenang sikit. Pedas dia tu dah tenang sikit. Oh ya Allah, sian awak. Tak sempat nak bagi pendapat. Yang ini nak buat sedap boleh. Letak sos. Jangan letak semua. Letak cheese. Atau letak egg yolk. You can eat with apa. Seaweed. Sedap sebenarnya. Saya buat macam tu. Air tu tak ada function langsung. Tak ada hala tuju. Tak ada tujuan hidup. Tak ada matlamat hidup. Dia menyusahkan orang semata-mata. Jangan kawan dengan air ni. Tak payah belilah air tu. Tak payah beli. Okay, bye. Terima kasih tengok. Bye. Assalamualaikum. Alhamdulillah habis.